Kita terpaksa mendaki di celah-celah akar ni untuk sampai ke atas ni. Air terjun. Comel air terjun atas tu. Kita cuba pergi tengok lagu mana. Tapi ni bawa lagu dah ni alat-alat teh nak mandi bekal dengan do apa semua. Mari bah, lelah. Gapo tu? Nanti lo, ayah lo, tak pergi kau. Ayah lo, pergi kuih. Boleh mudah ni. Hai, Assalamualaikum. Luar ni kita duduk di air terjun Selda. Selda sini Kampung Tok Do. Kampung Tok Do besar Terengganu lah. Jadinya tempat ni baru jumpa. Kita main sekali ni baru pertama kali dapat. Tengok keadaan di sana tu lah mereka hati yang mana yang ini. Ini kejar dah boh. Tak naik lagi. Kita balik lah. Puas hati ya. Mereka hati lah. Tengok. Air terjun. Aduh. Bukit besar pokok kayu-kayu. Lepas tu kita mari berapa orang? Kita mari 4 orang hari ni, 4 buah motor. Tapi kena jarak kaki masuk lagi lah. Tempat ni memang sesuai kalau bawa family dia. Bola pula nak mari bawa family lah kali ni. Dengan buat agak lepas tu. InsyaAllah kita akan bawa kawan-kawan hari. Teman. Oh sejuk. Mana? Ke kawasan Air terjun Selda. air di Sepeda. Masuk ke Ladang Kelapa Laut. Kamera. Pagi lepas air dah hijau. Ini ada kucing pada batu kan.
orang tu tengah cari mah boleh jadi. Jumpa mah salah. Tengok kau pasir tu masih ada mah. Dah boleh dah tu sikit sorang tu. Kaya bapak dia. Pakak boleh mah dah lah. Pagak boleh buat beli mah. Mah tengah mahal lah ni. Pakai sebeh tu orang pengalaman tu. Orang pengalaman bahagia cari mah. Tak satu tujuh. Kait-kait. Lambat tu. Ni boleh ni nak gilik ni. Boleh. Iyo, yang ni tengok kita dah jogok ni. Yalah. Dia kata Boleh jamin. jamin. Hari ni kita jumpa batu belum. Batu belum tak takut. Kalau kita belum batu takut dah tengok belum tu. Dia tu lu bawah. Ni bawah lah air. Cukup apa? Cukup langit cukup. 3 jet dah air. Okey, pergi go jet. Tak payah mandi lagi dia. Tak payah. Tak payah dah.
hati mandi. buat. Nak mari pula. Kita ke repeat balik ni. Gini mari kena-kena. Hari ni mari kena-kena. Nanti kita akan mari bawa family pula. Mari buat bakar-bakar. Mak. Tu tengok tu. Ayam leh tu. Jadi ada. Ya dah. Bukan bukit pula. Kenal tu. Ya, pakai apa? Makan luar. Jadi ada. Ya dah. Bukan bukit pula. Kenal tu. Ya, pakai apa? Makan luar. Budak-budak ni buat sapuh kat. Agak mana ni? Sini, dok kalau tak. Ni sini saya nak marah so. Orang mari sini nak beriadah. Memang sudah beriadah. Buat sapuh merata. Tu, habis. Cepat comel tapi tak sama-sama jaga. Tak boleh kan, tak kena. Jadi kita mari tempat-tempat gini sama-sama kita jaga. Jadi ni awak tolong bakar lah tu. Right. Tolong bakar. Lebih-lebih kan. Kalau tak yalah kan. Yalah jadi tu naik kewajipan. Tak payah lead tak lagi. Tak payah lead tak tahu nak set dah janyo. Hadir lead. Boleh.